Pusing. Kita kena nampak belakang. Babi baik buat TikTok shoot. Guys, sekarang ni kita, saya berseorangan di atas kayak. Nak tunggu sunset. Baliklah. Yo bro, I know that's in you bro. Hai. So just nak tunjuk cuaca sangat best. Ni kacak. Eri. Ya. Yeah. Hai. Woi. Live bro. What you do for your living? A lot, basically. Alright, just wanna show you guys the view. Bye. Dah rap dah, cik dah rap dah. Hey yo, service good.